Okay, so di sini kita sudah berada di part untuk kita mau bind off bahagian lengan. Tapi sebelum kita bind off bahagian lengan, kita akan buat garter stitch di bahagian lengan ni untuk elak daripada dia punya lengan tu curling up lah, dia naik ke atas. So di sini saya telah kait sampai 12 yarn over. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dan 12. So kita akan stop untuk yang ini, untuk yang 12 yarn over ni kita akan stop pada increase pada bahagian ni. So no more increase. Tapi kalau anda kait lebih daripada 12 yarn over, so anda stop pada bahagian yang anda telah kait lah. Maksudnya kalau anda ingin buat sampai 20 yarn over pun tidak masalah. Yang penting bahagian itu sudah cukup untuk ikut ukuran dada yang anda mau. Okay, so di sini kita akan just knit sajalah. Untuk bahagian ni kita tak perlu increase lagi. So ni, dan marker tu jangan lepaskan dulu sebab kita mau bind off dulu tu sleeve supaya kita tidak keliru nanti dengan bilangan stitches yang ada. So sambil itu anda boleh terus kira bilangan stitches yang anda perolehi untuk setiap bahagian lah. Okay, untuk bahagian depan ni kita sudah ada 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34. Okay, so untuk front kita ada 34 stitches. So yang ini kita akan masukkan, pindahkan juga marker ni. Okay, just knit saja macam biasa. Alright, sekarang kita masuk sleeve, dan sleeve kita ni sleeve kita punya sleeve ni ada 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42. Okay, so kita ada 42 stitches untuk sleeve. Alright, so sekarang ni untuk sleeve ni kita akan tukar daripada knit, kita akan purl dia. Okay, purl. Okay, just purl sampai marker. So bila kita sudah habis ni purl bahagian sleeve, dan kita just pindahkan marker dan balik kepada knit. Okay, right, so knit balik, kemudian pindahkan marker, and then ini bahagian belakang kita akan knit saja lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 1
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Okay, so di belakang kita ni ada 44 stitches. And then pindahkan marker ni, and pindahkan marker. Okay, now kita berada di bahagian sleeve lagi, dan sleeve ni kita purl lagi. Okay, so kita purl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Okay, 41, 42. Okay, so kita ada 42 sleeve stitches untuk sleeve. Ini pindahkan marker, kita knit lagi, knit dan knit, then pindahkan marker, and then kita akan knit lagi lah sampai sini habis. Okay. So, lepas ni kita akan terus bind off untuk lengan ni. Jadi, kita continue ni. Dan anda kena ingat balik, kita punya sleeve tu, kalau anda berhenti pada 12 stitches, kita, 12 yarn over, kita ada 42 stitches pada sleeve. So, kita akan bind off sebanyak 42 stitches. So, kita knit lagi terus. Alright, dan pindahkan marker, knit 2. Okay, ini marker boleh buang sudahlah. Okay, ataupun kalau tak mau confuse, kita letak balik sini. Okay, tak apa. So, biasanya saya tak pakai marker lah, tapi sebab kita belajar kan, so kena ada marker untuk fahamkan situation. So, untuk bind off, kita akan bind off bermula daripada 2 stitches yang pertama ni. Sebab ini adalah bahagian sleeve, kita tak akan kacau yang seam ni. So, kita akan, sebab itu saya letak marker sini balik supaya anda tak confuse. So, kita akan knit 1, then knit 1. Okay, so ini bind off yang pertama. Okay, bind off kedua. Kita kena bind off sebanyak 42 stitches. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okay, so kita sudah bind off 30 stitches. Excuse me. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Okay, 41. So kita sudah sampai 41, tapi kita kena bind off 42 stitches. So kita ada left satu stitch kan di sini. Alright, yang ini kita akan bind off di sini. So yang ini kita akan jadikan 42. So bermaksud kalau kita pindahkan di sini, actually this tu adalah dia punya seam tadi. So kita telah bind off 42 stitches. Okay, so maka ni kita boleh buang sebelah sebab tak pakai lagi. Alright, and then teruskan knit. Okay, so knit lagi, and then kita akan knit belakang pula. Okay, yang ini pun kita buang sajalah, tak payah pakai lagi. Okay, so teruskan. Kita ada 44 stitches at the back. Okay, campur yang dua ni jadi 46. So tambah, teruskan lagi ni sampai habis dekat marker. Nanti kita jumpa slip lagi, kita akan bind off lagi macam tadi. Okay, so saya lompat, kita sudah pun dekat akhir untuk belakang ni. Okay, so ini marker kita boleh buang lah. Ini seam kita letak sini. Okay, so sekarang kita ada dekat sleeve sudah. Alright, so saya letak lagi marker sini supaya kita tak confuse nanti bila nak bind off. Okay, macam tadi pun kita buat benda yang sama. Okay, knit. Okay, kemudian knit lagi, and then bind off. So ini bind off yang pertama. So teruskan bind off sampai kita dapat bind off 42 stitches macam yang saya tunjuk tadi. So bila di sini kita akan dapat 41, and then bind off lagi satu sini, kita akan dapat 42. So yang satu stitch tadi tu akan pindah jadi di sini. So teruskan bind off. Okay, so kita sudah berada di bind off yang ke-41. Okay, so ini 41 sudah. Alright. Okay, now kita mau bind off 42. So saya akan buang marker ni dan bind off lagi sini satu, jadikan dia 42. So stitch yang ni akan jadi seam tadi tu lah. Alright. So teruskan ni, dan boleh buang marker dan knit sampai marker. Okay, so teruskan just knit sampai marker tadi.
Marker ni jangan buka dululah sebab kita masih perlukan point untuk start dan akhir tu. Okay. Alright. Now, okay, sekarang kita akan nampaklah kita sudah ada sleeve di sini. Okay, dan bila kita gabungkan dia ni, dia akan jadi armhole. Okay, lubang lengan, dan di satu lagi lengan di sini. Alright, so untuk next video saya akan tunjukkan macam mana cara sambung lengan ni dan bentukkan bahagian band sebelum skirt.